Warahmatullahi wabarakatuh. Masa menunjukkan 4:30 petang. Hari ini hari Isnin 13 April 2020, dan sekarang adalah kelas sains tingkatan 4. So sekarang ni kita dah berada di dalam topik yang ke-6, okay, iaitu support, movement and growth. So kita masih lagi dalam subtopik 6.1. Sub 6.1 ni ada 6 perkara dalam dia. So kita sekarang berada dalam 6.1.4, tak salah saya. Sekejap saya tengok balik. 6.1. Okay, kita nak masuk dekat 6.1.4. Elaborate the function of endoskeleton in animals. Okay. Dan hari ini juga kita akan buat dissect the human skeletal system. So ada dua sub-subtopik yang kita akan cuba habiskan pada hari ini. Okay. So kita tengok. Okay. So ini adalah yang subtopik yang keempat, iaitu the function of the endoskeleton in animals. Okay. So ini adalah endoskeleton bagi anjing. Saya dah cari. So kita akan tengok apa persamaan antara semua endoskeleton ini. Okey, ulang balik saya tanya dekat chat, apa maksud endoskeleton? Apa maksud endoskeleton? Okay, rangka kat dalam untuk vertebrate, rangka kat dalam badan. Okay, very good So, rangka keras dia tu dekat dalam badan. Endo, in Okay, so endoskeleton vertebrates. Okay, dia ada terbahagi kepada tiga, iaitu terrestrial vertebrates, aquatic vertebrates dengan birds. Okay, terrestrial ni maksudnya di atas tanah. Okay. Terrestrial ni di atas tanah, maksudnya dia berada di permukaan bumi, terrestrial vertebrates. Lepas tu aquatic vertebrates ni adalah dalam air, dan birds yang terbang dalam kumpulan birds. So ada tiga jenis terrestrial vertebrates, aquatic vertebrates dengan birds. Okay. So kita masuk dulu dengan terrestrial vertebrates. Okay. So saya terangkan dulu. Okay. Terrestrial vertebrates ni need a strong and firm skeleton to support the body. Okay. Dia kena kuat. Okay. Dan kukuh. Have a big skeletal frame that compatible to their body size. Okay. Dia punya, biasanya skeleton dia lebih kurang size dia macam size badan organisme itu sendiri So big skeletal frame compatible to body size. Nanti kita akan tengok dalam aquatic vertebrate macam mana rupa dia. Okay. So the body weight is supported by pectoral girdle dengan pelvic girdle. So pectoral ni dekat bahagian bahu, pelvic ni dekat bahagian pinggul So ada dua bahagian body weight is supported. Sebab biasanya haiwan terrestrial vertebrates ni dia berkaki empat Okay. So apa maksud pectoral girdle ni yang dekat kawasan ni? Kalau kamu tengok dia punya size dia besar. Okay. Berbanding dengan tulang-tulang yang lain. So pectoral girdle dekat bahagian bahu dia ni, dekat belakang ni, dan pelvic kat pinggul dia. Ini adalah size, ini adalah endoskeleton bagi elephant. Okay, so kalau kita comparekan manusia, okay, ni size elephant Okay, next. Okay, tak apa. So, saya ulang balik. Untuk endoskeleton, terrestrial vertebrate, terrestrial vertebrate maksudnya,
haiwan yang bertulang belakang yang di atas permukaan bumi. Terrestrial ni maksudnya atas permukaan bumi. So, dia perlukan strong and firm skeleton. Kena kuat dan kukuh. So, dia punya size skeleton tu biasanya besar. Compare tu body size dia. Lepas tu, body weight dia supported by pectoral girdle dengan pelvic girdle. So, pectoral girdle tu dekat dia punya belakang ni eh. Bahu dia dengan pelvic girdle ni dekat dia punya pinggul dia. Okay. So, setakat ni okey lagi tak? Faham tak? Okey. So, nanti kalau kamu tengok aquatic vertebrate pula, nanti kamu akan lebih faham eh. Okey. The backbone of four-legged terrestrial animals, tulang belakang bagi haiwan yang terrestrial ni, seperti camel and horses, seperti unta dan kuda, dia curves up or curves down. Okay, so saya tunjukkan. So kuda ni dia curves down ataupun curves up. Dia mesti curve. Okay, dia curve. Kenapa kena curve? Okay, this condition gives stronger support to the muscle attached. Bila dia curve, dia punya muscle dia attach lagi strong eh, to the backbone. The curvature enable the backbone to withstand the gravitational force that acts on animals. Okay. So, kalaulah dia tegak je. Okay. Yang ni kalau dia tegak je, kereh je. So, dia punya gravitational force dia. Okay. Okay. Dia susah nak withstand the gravitational force. Okay, the curvature enable the backbone to withstand gravitational force. Sebab biasanya kalau kita nak tahu, belakang ni biasanya manusia akan duduk, betul tak? Dekat kawasan ni. Okay. So, dekat kawasan ni dia kena kuat eh. Kawasan ni kena kuat. Okay. So, sebab tu dia kena curve. Okay, supaya bila duduk dia akan, dia punya force dia akan tersebar eh. Force dia akan tersebar. So, dia tak banyak sangat force dia dekat kawasan yang sama. Iaitu tekanan dia akan jadi lebih rendah. Okay. Itu adalah terrestrial vertebrate. Okay, ulang balik. Apa maksud terrestrial vertebrate? Apa maksud? Okay. So, haiwan dekat darat. Okay, yang bertulang belakang kan? Okay, di atas permukaan bumi. So, biasanya dia berkaki berapa? Haiwan terrestrial vertebrate ni? Okay, very good. Dia berkaki 4. Okay, body weight dia support dekat mana? Ada dua tempat dia support bone ni. Ada dua tempat. Body weight ni support dekat mana? Supported by... Okay, very good. Pectoral girdle dengan pelvic girdle. Pectoral ni kat mana? Pelvic ni dekat mana? Okay, very good. Pectoral tu dekat bahu dia. Girdle dekat, dia punya pelvic dekat pinggul. Okay, very good. Okay. Okay, very good. So, kalau kau pun tengok skeleton dia, size skeleton tu lah size haiwan itu. Okay, size skeleton itu menggambarkan size haiwan tu. So, dia akan lebih kurang sama eh. Tapi nanti kita tengok aquatic pula. Okay, kita tengok aquatic pula. Aquatic vertebrate. Okay, kalau kita comparekan dengan body size dia, dia have smaller endoskeleton. Okay, kenapa dia have smaller endoskeleton? Sebab dia punya body weight dia supported by buoyancy force. Okay, daya apungan air. Okay, kalau daya apungan air ni, haiwan yang berjisim besar, okay, akan kita rasa macam boleh angkat dia kan, betul tak, dalam air.
Kenapa kita mudah angkat benda bayangan dalam air? Sebab ada buoyancy force, ada daya apungan air. Eh? Okey. So, kalau kita comparekan skeleton dia dengan size dia, endoskeleton dia lebih smaller. Sebab dia disupport oleh buoyancy force, pectoral girdle dengan pelvic girdle dia small and weak. Sebab dia punya body weight dia tidak bergantung kepada kedua-dua ni. Okay. So, it can grow larger than the size of the skeleton. So, contohnya kamu tengok ini. Ini adalah weight. Ini adalah whale eh. Whale. Okay, kita tengok dia punya tulang dia ni. Okay, kecil berbanding size dia. Lepas tu kita tengok pectoral girdle dia kecil saja. Ini pelvic girdle dia kecil sangat. Nak ni, kecil ya. Macam terkapur kat sini ya. Pelvic girdle dia. Okay. Pectoral girdle dia kecil dan lemah. Kenapa kecil dan lemah? Sebab dia tak perlukan kedua-dua pelvic girdle dengan pectoral girdle. Sebab dia tak bercantum dengan sistem. Dia macam dekat dengan organ-organ eh. Okay, kenapa dia kena kecil dan lemah? Sebab body weight ni tidak bergantung, tidak disupport oleh pelvic girdle dengan pectoral girdle. Okay. Kenapa tak cantum? Saya pun tak tahu. Itulah kejadian Allah. Kenapa tak cantum pelvic girdle? Macam tiba-tiba kat situ kan? Okay, so setakat ni faham tak? Size dia walaupun memanglah besar tapi compare dengan frame dia lagi besar. Compare dengan size dia lagi besar. Okay. Okay, ulang balik. Kenapa size skeleton dia lagi kecil daripada size sebenar dia? Banyak isi. Betul Mira Natasha. Banyak isi. Kenapa skeleton dia smaller than their own size? Kenapa skeleton dia kecil je berbanding dengan saiz sebenar dia? Siapa boleh jawab? Kat chat semua. Okay, sebab dia weight is supported by buoyancy force. Very good. Weight of the animals are supported by buoyancy force. Buo. Okay. So sebab itulah dia punya pectoral dengan pelvic girdle pun kecil. Okay. Settle pasal aqua. Okay, next adalah kita tengok pasal birds. Okay. Birds ni bone structure dia mesti sesuai untuk flying. Eh? So dia berbeza dengan terrestrial vertebrate dan aquatic vertebrate sebab birds dia sesuai untuk kena sesuaikan diri untuk terbang eh. So dia ada flat and wide sternum bone. Okay. So dekat breastbone dia kat sini dia kena wide and flat. Okay. Dia kena wide and flat. Okay. Of the bird function as the place for the attachment of muscle for flight. Okay. So, ini tujuan dia untuk penerbangan. So, dia boleh terbang. The size of the bird skull is small. Kepala dia, otak dia, tengkorak dia kecil. Compare to other animal skull to make it easy for the birds to fly. So, skull dia ni kena kecil. Eh? Dia kena bentuk macam kepala kapal terbang tu. Okay. Supaya dia boleh senang terbang. Okay, so apa ciri-ciri dia ulang balik dalam chat? Ciri-ciri bird ni? First kali apa? Okay, bone structure adapt for flying. Sternum tu, sternum ni tujuan untuk penerbangan. Okay, sternum ni kena flat and wide sternum. Very good. Okay, kepala dia kecil. Skull dia kecil. Okay. Okay, so dia kena light supaya dia boleh terbang. So, sebenarnya tulang dia semua pun dia light eh. Okay. So, habis dah pasal
haiwan punya endoskeleton eh. So three types of three types of vertebrate, terrestrial, aquatic dan birds. Okay, habis. So sekarang kita akan masuk pasal human skeletal system. Yang ini kena hafal tulang-tulang yang ada dalam diri kamu. Okay. So, saya nak bila kamu buat sesuatu, kamu fikirkan tulang apa yang kamu pakai. Ya? Contohnya, kamu tengah menaik. Kamu pakai tulang apa? Ha, tulang falang. Okay. Sebab falang tu dia buat daripada dia adalah tulang untuk jari-jari dan toes, eh, fingers and toes. So nanti kamu bila buat sesuatu fikirkan tulang apa yang tengah bergerak, tulang apa yang kena pakai, eh. Okay. So kita masuk human skeletal system. Kita ada 206 bones. Tak ada beribu dari Mira Natasha. Kita ada 206 sahaja. Tapi biasanya kanak-kanak dia akan lebih banyak dan masa dia dah besar dia akan bercantum. Oh, Mira nak. Yang beribu-ribu tu kalau dia kena langgar apa kecai, itu beribu-ribu lah tu lah. Okay. So, human skeletal system ni ada dua. Satu axial skeleton, satu lagi appendicular skeleton. So, ulang axial skeleton, appendicular skeleton. Okay. So, axial skeleton ni yang kat bahagian atas. Kat bahagian atas ni sampai kat belakang ni, tulang belakang ni, eh. So dia terdiri daripada skull, vertebral sternum dengan rib. Okey, nanti saya terangkan, eh. So dia terdiri daripada skull, kepala dia ni. Okey. Skull, vertebral sternum, kat belakang ni vertebral sternum, lepas tu depan ni sternum. Okey. Yang ni adalah rib je. Ha, bergaya. Kalau kamu buat apa-apa, kamu adalah tengkorak yang bergerak, eh. Kamu tahu tak? Tengkorak kamu adalah tengkorak yang bergerak, yang berada di sendiri kamu, eh. Yang belakang ni. Nanti saya terangkan, tak apa. Lepas tu, appendicular skeleton adalah pectoral girdle. Belakang ni, kat bahu dia, pectoral girdle. Upper limbs, ni, limbs. Pelvic girdle, okay, kat pinggul dia. Lower limbs yang kaki dia. Skull tu seluruh kepala dia, betul. Yang ni skull ni seluruh kepala. Dekat kepala tu skull, eh. So sekarang ni, saya nak ingat axial skeleton ni. Yang ni, kamu pernah dengar tak hantu apa tu? Penanggal, hantu penanggal. Pernah dengar tak hantu penanggal? Otak dalam skull. Hantu penanggal tu kan dia macam kepala terapung, lepas tu belakang dia terapung. itu adalah sebenarnya axial skeleton. Yang hantu penanggal tu, yang bergerak tu cuma axial skeleton dia. Okay, dia tertinggal dia punya appendicular skeleton dia. Okay, boleh saya teruskan? Ya, ni senang jual. Okay, tanya. Kenapa telinga tak ada tulang? Telinga ada tulang tapi rawan. So, dia mereput yang pertama sekali. Kalau pereputan berlaku, tulang tu. Macam hidung kita ada tulang tapi tulang rawan. Kalau kamu makan ayam yang warna putih tu. Farah cakap something. Farah mana Farah? Oh, jap Farah. Cikgu kalau tak sebut betul-betul nama dia, betul-betul. Oh, bukannya sternum. Okey. Tukar eh, sorry ya. Eh. Ini nama dia vertebral column, eh. Bukan sternum. Sternum kat depan. Salah style tulis ni. Vertebral column. Betul kan, eh? Thank you, Farah. Okay, Nazira Husna. Hidup saya kemek. Itu namanya genetik, eh? Itu genetik. Bukan salah kamu. Okay.
Yang nama lembik itu semua ada tulang tapi nama dia tulang rawan. Okey, boleh saya teruskan? Saya nak pergi ke exoskeleton. Okey. So, kalau exoskeleton, okey, dia ada dua jenis. Dia consists of cranial bone, so dekat kepala ni, dengan facial bones. Okey. Kalau cranial bones, dia adalah bone yang protect the brain. Kalau facial bones, dia yang provide basic shapes of the face. Okey. Pada masa sama, dia support the teeth. Ini kawasan teeth ni adalah facial bone. Okey. Setakat ni okey? Cranium dengan facial adalah dekat skull. Okey. So next kita tengok vertebral column. Okey. Vertebral column ni kita panggil dia column sebab dalam ni dia hollow ataupun kosong. Dalam vertebral column ni ada saraf tunjang. Okey, ada kalau ni apa? Nerve. Saraf tunjang macam siapa saya tak ingatlah. Okey. So dalam ni ada saraf tunjang. Okey. Kalaulah dia tak ada, dia tak protect, nanti senang je saraf tunjang kamu boleh cedera eh. So dia melindungi spinal cord, sorry ni ha, spinal cord ni. Okey. Lepas tu dia terdiri daripada ini tulang belakang. Ini daripada pandangan depan. Okey, kita ada tiga bahagian ni kan? Kita tengok. Okey, yang belah kiri ni pandangan depan. Maksudnya dari depan kita tengok. Yang ni daripada pandangan belakang. Yang ni daripada pandangan tepi. Okey. So kalau tengok dari tepi, dia bentuk macam S. Okey. So sama macam terrestrial vertebrate tadi, dia kena curve dia punya tulang belakang dia. Okey. Kenapa dia kena bentuk macam ni? Dia macam bentuk spring ya. Dia akan menyerap tentakan. Okey. So dia terdiri daripada how many bones? Dia ada 33 bones of vertebrate. Of vertebrate ke vertebrae? Farah, or ke of? Okey. So dia ada 33 bones. So dalam dia ada spinal cord. So nama benda alah ni vertebrae lah. Satu bone ni semua vertebrae . Kalau biologi, kamu kena tahu setiap ni ada nama dia. Kalau kita potong ni, kita kena tahu setiap tulang ni. Tapi sains kamu just tahu saja nama dia vertebral column. Okey. Baik. Okay. So setakat ni untuk tulang belakang okay. So bentuk dia macam S. Okay, supaya dia boleh menyerap hentakan. Lepas tu dia ada 33 small bones. Dalam ni ada spinal cord . Okay. Sarah, Farah punya tulang sangit. Kau kena pergi fizioterapi Farah. Kenapa boleh sangit Farah? Allah, kena fizioterapi . Marah . Jalan tu huyuh ayah. Okay. Next, ini dia makin susah ni . Sebab kamu kena ingat kita punya ribs. Ribs apa dalam Melayu? Sangkar. Apa? Ribs. Tulang rusuk. Ya. Okey. So kita masuk dalam ribs and sternum. Okey, human ribs consists of 12 pairs of ribs joined to thoracic vertebrae at the back. Okey. Thank you, Pia. So, dia ada 12 pair of ribs, dia join dekat sini. Dia join dekat sini, dekat vertebrae ni. Dia join the rib . Okay, dengar tu betul. 7 pairs of ribs
attached to the sternum directly. Ini sternum eh. Depan ni sternum. Okay. Tujuh daripada ribs ni, they directly join. So, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh directly join. Okay, lepas tu, sorry. Three more ribs are indirectly connected by cartilage. Okay, so, kalau kita tengok ribs tadi, tujuh tadi, lapan, sembilan, sepuluh, dia tak pergi direct ke sternum tadi, tapi dia bercantum dekat tujuh ni punya tadi. Dia indirectly. Okay. So, tujuh direct. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh direct. Lapan, sembilan, sepuluh ni indirect. Okay. Lepas tu, dua lagi. Two last. Last tu hang free. So, ada sebelas, dua belas ni. Sebelas, dua belas. Dia hang free. Dia tak pergi melekat dekat sternum. Faham tak ni? Bentuk sangkar rusuk ni. Okay. Tapi dia, okay ulang eh. Okay, semua ribs ni, dia ada 12 pairs eh. So sebelah kiri 12, sebelah kanan 12. So 12 pairs. Okay, semua 12-12 ni sambung dengan tulang belakang. Dia sambung dengan tulang belakang ni, Sanajwa. Dia sambung dengan tulang belakang ni, tulang belakang. Kan tadi kita belajar tulang belakang? Ada sambung dengan tulang belakang ni. Okay, dia ke depan. Dari belakang ke depan. Okey. Lepas tu, tujuh yang pertama daripada belakang ke depan, tujuh yang pertama directly connected dengan sternum. Sternum tu kat depan tu yang kat depan dada kamu tu, yang flat tu kita panggil sternum. So, 1 2 3 4 5 6 7 ni directly connected tu sternum. 8 9 10 indirectly connected. Dia pakai cartilage, okay, indirectly connected. Tapi 11 dengan 12 ni, dia gantung dekat yang belakang ni je. Dia floating ribs. Dia tak pergi ke sternum. Okay. Faham tak ni? Saya tengah rasa tulang saya, cikgu. Saya tak boleh rasa tulang saya sebab banyak sangat lemak. Orang yang kurus boleh rasa. Dia keluar macam tu je. Dia dekat belakang. Dia daripada belakang ke depan tapi tak pergi ke sternum. Okay. Kalau semua, dia daripada tulang belakang pergi sternum kan. Tulang belakang pergi sternum. Okay. Tapi untuk 11-12, tulang belakang ni yang dekat vertebrae ni tapi tak pergi ke sternum. Dia tergantung macam tu je. 11 dengan 12. Pair 11 dengan 12 eh. Okay. Ke bawahnya tulang saya. Okay. So saya teruskan. Okay. Apa tujuan ribs dengan sternum ni? To protect main organs. So apa yang dalam sangkar rusuk ni? Dalam ni ada hati, ada jantung, ada perut eh. So tujuan dia untuk protect the main organs. Terutamanya heart dengan lungs eh. Boleh? Okay tak setakat ni? Okay. So kita dah habis pasal axial skeleton eh. Kalau patah terus menusuk tu kadang-kadang bocor eh. Bocor paru-paru kamu, lang tu boleh bocor. Betul. Kalau rusuk tu boleh membocorkan paru-paru kamu, pasal boleh boleh mati sebab tak boleh bernafas eh. Sebab tak ada perbezaan tekanan. Okey, so kita dah habis axial skeleton eh. Kita dah habis axial skeleton. Kita dah terangkan tentang skull, vertebral column, sternum dengan rib. Okey. Ini navigation dia bocor sebab dia kena tulang eh. Sebab tulang kita ni dia kuat eh. Okey.
So ulang balik, dekat dalam skull ada boleh bagi pada dua. Apa dia? Dekat skull. Tulang apa yang ada dekat skull? Okay, very good. Facial bones, lagi satu. Dengan cranial bone. Okay, very good. Cranium ni tujuan dia untuk apa? Cranium ni? Apa tujuan cranium? Okay, very good. To protect the brain, eh. Kalau facial bone, apa tujuan facial bone? Ada dua. Facial bone. Okay, provide basic shape of the face. Lagi satu. Okay, support the teeth, eh. So, untuk support teeth. Okay. So, next kita masuk vertebral column. Ada berapa tulang dekat vertebral column? Ada berapa tulang dekat vertebral column? Okay, very good. Ada 33 vertebrae. Okay, bentuk dia macam mana bentuk dia? Okay, bentuk S, eh. Dia bentuk S. Okay. So, dalam vertebral column tu ada apa? Dalam vertebral column tu. Okay, very good. Ada spinal cord. Okay, very good. Okay, sternum pula. Sternum dengan rib, eh? Ada dua, eh. Sternum dengan rib. Sternum tu duduk dia kat mana? Dekat depan ke kat belakang? Sternum ni. Okay, very good. Kat depan. Kita ada berapa ribs? Ada berapa pairs of rib? Okay, very good. Ada 12 pairs of rib. Okay, yang directly connected to sternum. Ada berapa pairs? Okay, very good. 7 pairs. Yang indirectly connected to sternum. Ada berapa? Indirectly connected ada 3. Yang tergantung? Ada 2. Okay. So, senang kan? Setakat ni okay lagi? Okay, very good. Sekarang kita nak masuk ke appendicular skeleton. Ha. Ini dia makin lama. Dia punya nama dia kamu kena ingat, eh. Appendicular skeleton ni ada banyak nama. Okay, jom kita pergi ke appendicular skeleton. Okay, so kita start dengan pectoral girdle. Kita belajar tadi dia kedudukan dia dekat bahu. Okay, very good. Okay, kita ada a pair of pectoral girdles, eh. Ada sebelah kiri dan sebelah kanan. Tujuannya untuk connectkan upper limbs to the axial skeleton, eh. Dia untuk sambungkan upper limbs. Upper limbs ni adalah tangan, eh. Upper limbs to the axial skeleton tadi. Sambung dekat rib ataupun dekat rib ataupun dekat vertebrae tadi, eh. So dekat pectoral girdle ni ada dua, consist of clavicle dengan scapula. Okay, clavicle ni yang tulang atas ni, yang dekat atas bahu tu, atas bahu tu. Okay, scapula ni yang besar tu, yang tulang yang lepet dan luas. Okay tak ni? Dia ada dua, clavicle ni, clavicle. Okay, yang atas tu. Kalau orang kurus tu nampak clavicle dia, kan? Orang model-model ni ada nampak clavicle dia. Okay, lepas tu scapula ni adalah tulang yang luas dan flat ni. Okay, setakat ni okay? Hello, hello, hello. Okay, ada berapa benda, ada berapa tulang dekat pectoral girdle ni? Ada berapa tulang? Okay, very good. Ada dua. Bukan spatula. Farah Nabiha, bukan spatula. Spatula tu sudu. Sudu kecil tu. Astagfirullahalazim. Scapula. Bukan spatula. Scapula. Okay. Scapula dengan clavicle. Okay. Ha, jangan confuse. Okay, nanti kamu kata spatula dekat tulang kamu. Apa spatula? Spatula untuk letak garam ke, letak apa kan? Untuk semut-semut ni. Okay, so scapula ni
Tulang yang kalau kamu dia terkeluar sikit dekat belakang kamu tu. Tulang yang leper dan luas kat belakang tu. Kalau Farah punya tulang. Semua orang ada tulang ni eh, Amira Natasha. Farah punya tulang, kau pun ada tulang tu juga. Kau tak, kau tidak, kau kira kekurangan lah. Okay, kalau ada adik-adik ke, ada mak ke pinjam-pinjam badan dia. Okay, kamu beritahu ni skapula. Ah, yang keluar sikit tu. Yang kat belakang tu. Ah, yang kat belakang badan tu. Ha. Yang biasa keluar wings. Ah, betul Sharifah. Okay. Itu adalah skapula. Okay. So, kalau yang skeletal ni, yang dekat leher tu. Leher sambung dekat bahu. Ada bahu tu, satu tulang tu. Kalau orang model tu biasanya terus nampak skeletal dia sebab dia kurus sangat eh. Skeletal. Saya gemuk tak, tak, tak nampak. Okay. Kau kurus eh, memang lah. Ha. Yang sambung kat bahu tu, satu panjang kat bahu tu. Okay, so adalah clavicle. So ada dua eh, clavicle dengan scapula. Okay, so kita teruskan. Kita nak masuk kepada upper limb. Limb ni adalah limb apa saya? Saya tak ingat. So, limb ni adalah lengan. Okay, upper limb ni adalah bahagian tangan ya, yang sambungkan daripada bahu kepada hujung jari, itulah upper limb. Okay. Consist of humerus, radius, ulna, carpus, metacarpus dengan phalanx. Ulna ke ulna ni? Ha. Okay, so ulang balik. Dia ada humerus. Humerus eh? Humerus daripada bahu tu sampai ke elbow. Tu humerus. Lepas tu kita ada dua tulang dekat lengan ni. Radius dengan ulna, atas radius, bawah ulna. Okey, lepas tu carpus ni adalah kat wrist. Wrist tu dekat pergelangan tangan. Ha, nama dia kena ingat eh. Carpus ni adalah dekat pergelangan tangan. Metacarpus ni dekat kita punya palm. Kita punya tapak tangan tu metacarpus. So hujung ni yang jari-jari jari jemari ni adalah phalanx. Okey. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 jenis. Kita kena buat akronim. Nanti kau buat akronim eh. Humerus, ulna, radius, kapa, metacarpa, phalanx. Okay. Nanti kamu buatlah eh akronim. Hurus, kamu ulna radius, ulna bawah, radius atas. Ah, kalau kamu angkat tangan straight, ah, ulna radius. Ah, setiap bengkok tu satu part. Ini kalau kamu tengok gambar ni, semua gambar ni menggambarkan satu nama, satu jenis. Nombor tu, okey, carpus ni dia ada 8 tulang yang bersambung. So semua ni kita panggil carpus. So metacarpal ni 1, 2, 3, 4, 5. So metacarpal tulang dia ada 5. 14 ni phalanx ni. So kalau kamu tengok kita boleh bengkokkan jari kan. So setiap tu ada 1, 2, ada 14 phalanx. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 14. Kan? So nanti kamu conteng kat tangan kamu ke? Atas ni humerus pakai pakai marker ke? Humerus, ulna, radius, carpus, dekat dia punya wrist, metacarpus tengah sana. Lima jari tu ada 14 tulang. Okey, 14 tulang tu nama dia phalanx. Okey. So humerus ni dia subhanallah okey. Humerus ni dia bergabung dengan pectoral girdle. Okey, dekat pectoral girdle ni. Kan kita belajar tadi pectoral girdle.
Dekat sini, hujung ni, kalau kamu pernah main Lego ke main apa, hujung dia ball shape. Kenapa kena ball shape? Supaya kita boleh gerak banyak arah. Okay, kamu nak tengok? Kamu faham kan? Macam dia kena ball shape. Okay, hujung ni bulat. Ha, hujung ni bulat. Okay, supaya kamu boleh gerakkan tangan tu atas, bawah, kiri, kanan, belakang, depan, belakang. Banyak sudut boleh gerak. Ha, okay, macam Lego kan? Ha. Okay, so dia punya tu. The end of the humerus, there is ball shape attached to pectoral girdle. Lepas tu, the lower end is attached to radius and ulna. Lepas tu, carpus. Lepas tu, metacarpus. Lepas tu, fana. So, setakat ni, okay, nanti kamu buatlah akronim dia. Nanti kamu beritahu saya, eh. So, sekarang ni upper limb. Okay tak upper limb? Okay, ulang balik, eh. Pectoral girdle. Ada berapa jenis tulang? Pectoral girdle. Pectoral girdle ada. Okay, very good. Ada dua jenis tulang. Okay. Yang pertama apa? Bukan spatula. Okay. Scapula. Amanda tu Kristina main. Scapula dengan clavicle. Very good. Lepas tu pectoral girdle ni disambung dengan upper limbs. So, upper limbs yang pertama dia jumpa apa? Upper limb yang pertama dia jumpa humerus, eh. So dekat hujung ni apa shape dia? Dekat sambungan humerus dengan pectoral girdle ni apa bentuk dia? Okay, very good. Dia ball shape, eh. Supaya we can move our hands in many direction. Okay. Lepas humerus dia sambung dengan dua jenis tulang. Apa dia? Ulna and radius. Very good. Lepas tu dia sambung dengan lapang tulang, lapang, lapan tulang yang lain. Lapan tulang. Okay, carpals. Okay, lepas tu dia sambung pula dengan metacarpals. Lepas tu dia sambung pula dengan falang. Okay, very good. Okay, kalau kamu tengok nama dia carpus carpal, dia bergantung kepada plural dengan singular, eh. So, ini nama dia bergantung. So, saya terima je metacarpus, carpus ataupun carpals, metacarpals. So, saya terima sahaja. Falang pula boleh X, boleh NG. Okay, Farah, nanti kalau tak dapat nanti sambung tengok YouTube, eh. Okay, kita nak habis dah. Okay, so kita dah settle pectoral girdle dengan upper limb. Kita nak pergi kepada pelvic girdle, eh. Cikgu saya nak tanya. Okay, Farisha nak tanya apa, Farisha? Ah, dua-dua betul. Sebab dia bergantung pada ayat. Okay, so metacarpus boleh, metacarpals boleh, carpus boleh, carpals boleh, phalanx boleh, phalange boleh. Saya tak kisah. Tanya lebih kepada American lah, British lah. Tapi kita dua-dua terima, eh. Dua-dua boleh, dua-dua boleh. Okay. So, kita teruskan dengan pelvic. Ni adalah dekat pinggul kita. Okay. So, ni bawah kepada vertebrae tadi, eh. Ingat tak vertebrae tadi? Ada 33 bones tu. Ha, ini bawah dia. Okay. Lepas tu, dia form a pair of hip bones. So, tepi ni adalah hip bones. So, tujuan pelvic girdle ni adalah to protect, to support weight. Okay, so untuk untuk menyokong kita punya berat badan kita. Sebab tu kita lebih selesa duduk, eh. Sebab kita punya badan supported by pelvic girdle. Lepas tu, protects the bladder. So, dalam ni tempat kita punya bladder ataupun kawasan pundi kencing, eh. Pundi kencing. Lepas tu dalam ni juga adalah kawasan reproductive organs, iaitu ovary dan testis, eh. So kawasan ni adalah kawasan organ-organ itu. Macam telinga gajah. Ini adalah pandangan depan, sebelah tepi lain pula, eh. Okey, kenapa dia ada warna lain-lain ni? Ni adalah untuk bezakan pembahagian tulang-tulang. Maksudnya kita ada ekor kat belakang ni, ada ekor tapi pendek dia.
Okay, ini adalah sambungan vertebrae tadi. Ini adalah hip bones. Okay. So, setakat ni pelvic girdle, okay? Pelvic girdle dah senang je sebab dia tak banyak benda nak hafal. Saya teruskan. Ini adalah terakhir. Okay, adalah lower limbs. Tadi, upper limbs untuk tangan. Lower limbs adalah untuk kaki. Okay, so tadi kita ada, untuk tangan kita ada humerus, ulna, radius, carpus, metacarpus dengan falang. So, kalau untuk lower limb pula, dia ada femur. Okay, so daripada pelvic girdle ni, sama juga hujung ni ada ball shape. Okay, ball shape supaya boleh kita boleh gerak banyak arah. Lepas tu sambung dengan femur. Okey, kita ada patella. Patella ni adalah yang dekat lutut kita tu, kat depan tu. Okey, kita punya kepala lutut tu. Bukan atella. Amira Natasha, bukan atella, patella. Allah. Okey. Lepas tu tibia fibula. Kat depan adalah tibia, belakang adalah fibula. Okey, tarsals ni dekat ankle kita. Tarsal ataupun tarsus ni dekat ankle kita. Metatarsus adalah yang ni, depan ni, macam palm tu. Okey. Dan falang adalah toes kita, jari-jari kita. Tibia, bukan tribia, tibia. Ah, tibia ni tulang dia lagi kuat. Lagi besar dan lebih kukuh, eh, tibia. Fibula ni lagi kurus sikit tulang dia. Okey, tarsal ni adalah dekat ankle ataupun gelang kaki, gelangan kaki tu. Metatarsal ni dekat kita punya tapak yang depan lah. Dan belakang yang jari ni kita adalah falang. Sama macam jari kaki dengan jari tangan, nama dia sama, falang. Okay, so femur, tibia, fibula, tarsus, metatarsus, falang. Okay, so itu saja, habis. So nak quiz ke? Ke tak payah quiz? Hahaha. Nak quiz ke? Okey lah. Sekejap saya keluarkan Excel. Okey. Ya, yeah, Sharifah. Kenapa Sharifah? Cikgu tadi semua ada. Hari ni semua hadir kan? Alhamdulillah, terima kasih. Kamu je yang hadir semua untuk kelas saya. Setakat ni, saya tak pernah lagi. Form 5 susah, form 2 susah. Nak gadis semua, ya. Saya terharu. Ayu ada, Ayu? Kalau maksudnya kalau masa tengah quiz ni, saya nak semua boleh jawab lah. Tak nak pergi tandas lah. Benda lah, mesti ada lah saya menyampah. Road wheel. Wheel. Random name picker wheel. Okay, lepas tu kita buat macam ni. Kamu sudah biasa tengok saya buat macam ni. Filter, tingkatan dulu, bintang 4, kelas dunia. Saya nak punya random. Okay, to see. Tibia tu kat depan. Fibula tu kat belakang. Kalau kamu ada nak buat lagu pun best juga. Okay, are you ready kids? I want to ask you. Okay, kalau saya dah habis tanya, jangan jawab terus. Orang yang dipilih sahaja boleh jawab, okey. So, saya tengok saya punya nota ni dulu. Okey, soalan yang pertama. Okey,
Kita ada tiga types of endoskeleton vertebrate. Name all three endoskeleton vertebrate. Ulang. There are three groups of endoskeleton vertebrate. List all three. Soalan tu senang ke susah? Okay, senang kan? So, patutnya orang yang dipilih ni pun boleh jawab. Okay. Ilya Maisara. Ilya Maisara. Okay, very good. Aquatic vertebrates. Lagi dua. Birds. Lagi satu. Salah aja pun tak apa. Sebab dia macam pelik sikit kan. Last sekali. Start dengan huruf T. Okay, kanak-kanak lain. Start dengan huruf T. Apa dia? Last sekali. Nama dia pelik sikit. Very good. Terrestrial eh. Terrestrial vertebrate. Okay, Ilya dapat terrestrial vertebrate? Okay, very good. Yay, betul. Okay, very good. Okay, next. Bagi saya satu contoh haiwan yang pakai, yang merupakan terrestrial vertebrate. Satu contoh haiwan yang merupakan terrestrial vertebrate. Eh? Okay, Farisha, apa contoh terrestrial vertebrate? Nisrina. Okay, Farisha. Apa satu, berikan satu contoh terrestrial vertebrate. Dapat tak jawab? Kalau tak boleh jawab, cakap je. Nanti kawan kamu boleh tolong. Contoh haiwan, contoh haiwan. Contoh haiwan. Okay, very good. Horse, gajah, unta. Okay. Okay. Yeay, betul. Itu adalah contoh terrestrial vertebrate. Okay. Macam Farisha tanya tadi, bagi saya ciri-ciri terrestrial vertebrate. Eh? Ciri-ciri terrestrial vertebrate. Nazira. Ada tak Nazira? Ke Amira Natasha? Amira Natasha. Amira Nek. Bagi saya ciri-ciri. Ciri-ciri terrestrial vertebrate. Very good. Big skeletal frame. Kamu kena beritahu compare to their size. Okay. Big skeletal frame compared to their size. Okay, very good. Orang lain boleh tak tambah selain pada big skeletal frame? Macam mana dia punya weight support dia? Empat kaki. Okay, very good. Dia ada dua. Dia weight dia supported by dua benda. Okay, dia big and firm. Very good. Okay, dia punya weight supported by pelvic dengan pectoral girdle. Very good. Okay. Backbone dia curves up ataupun curve down. Bukan curves eh. Curve. Curved up atau curve down ya. Yeah? Okay, very good. Yay. Okay. Jangan curves eh. Farisha jangan curves.
Okay, next soalan. Kita masuk kepada aquatic vertebrae. Okay, bagi saya contoh haiwan aquatic vertebrae. Bagi saya contoh haiwan aquatic vertebrae. Ayuh. Ya, yeah, betul. Whale, shark, dolphin. Very good. Dia tahu dah. Dia dah tahu dah kita nak tanya dia. Cepat je dia jawab. Okay. Okay. So, ciri-ciri dia. Okay. Next, siapa yang dapat nama dia terpilih, beritahu saya ciri-ciri aquatic vertebrae. Mirana dah lah, Syazwani. Nisa Najwa. Okay, ciri-ciri aquatic vertebrae. Kenapa ni Serena? Small and weak. Ah, lagi? Apa yang small and weak? Apa yang small and weak? Petrel gigi. Bunyi tak cikgu? Girdle, ha. Petrel girdle dengan? Ada pectoral dengan pelvic kan? Pectoral girdle dengan pelvic girdle. Okay, betul. Okay, yay. So, pectoral girdle dengan pelvic girdle dia weak eh? Small and weak. Okay, selain benda tu kanak-kanak, selain benda tu kanak-kanak lain boleh jawab. Okay, very good. Dia punya weight supported by buoyancy force. Betul, yeah, very good. Macam mana size dia? Okay, very good. Smaller endoskeleton compared to body. Skeleton dia kecil je berbanding size dia sangat besar. Eh? Very good, yay. Isi je. Okay, boleh unmute mic. Ilya Masyara. Okay. So, next, soalan seterusnya pasal bird, eh? Birds. Okay, birds. Kalau ni, dia punya haiwan dia mestilah birds, kan? So, bagi saya contoh ciri-ciri vertebrate untuk birds, eh? Ciri-ciri tular untuk birds. Aina Humaira. Okay, Aina Humaira, apa ciri-ciri birds? Okay, so both structure dia adapted to flying. Betul! Okay, yang lain? Okay, flat and wide sternum bone. Betul, sternum dia besar dan flat. Skull dia pun kecil. Kenapa skull dia kena kecil? So, kenapa kepala dia kena kecil? Supaya senang terbang. Betul. Yay, very good. Okay, dah habis dah pasal haiwan. Kita masuk pada human eh. So, human ni dia banyak benda kena ingat eh. Pak Jun tak boleh terbang. Pak Jun apa? Oh, betul Syah. Hayu. Semoga ni dapat salah besar. Okay. Okay, so seterusnya. Okay, human skeleton, dia divided into two. Apa dia? Dia terbahagi kepada dua. Sorry. Yang pertama sekali, berapa bilangan bone dalam manusia? Berapa bilangan tulang dalam manusia? How many bones are there in human? Okay, Anissa.
Indonesia nih kak. Betul, yeay, very good. 206. Okay, so yang dia terbagi kepada dua, apa dia? Manusia ni, skeleton ni terbagi kepada dua. Apakah bahagian-bahagian itu? Okay, Pia. Apakah bahagian jenis skeleton ni? Ada dua bahagian, apa dia? Axial skeleton, very good. Lagi satu. Appendicular skeleton. Yeay, betul. Okay. So, axial skeleton ni pula. Okay, very good eh, Pia. Axial skeleton pula, dia bahagi kepada empat bahagian. Okay, apa dia axial skeleton ni? Very good eh. Ada bagi pada empat bahagian. Beritahu saya keempat-empat bahagian itu. Iman. Ada Iman? Axial ada empat. Terdiri pada empat. Empat buku, empat jenis. Apa dia? Iman mana Iman? Ah, Iman tak ada pula. 28 orang. Tak ada. Dia tak ada. Kita ada berapa orang? Bukan ada 28 orang. Kenapa? Kita ada 29, bukan 28. Saya ingat kita 28. Oh, ada screen. Screen tu termasuk eh? Oh, so basically kita ada 27 lah. So kebetulan Iman ni lah. Selalu Iman terkena tapi dia tak ada kan? Faham tak? Okay, tak apa. I know Iman Nina, tak apa. Kita padam nama dia lah. Manas lah. Okay. So, sekarang ni soalan saya. Axial skeleton ni, dia terbagi pada empat structure. Apa dia empat-empat tu? Okay, tak apa, tak apa. Kita teruskan. Okay. Atira Syahira. Apa dia? Exoskeleton. Kita tengok nota. Tengok audit nota. Kau ni ini Serena nak beri yang mengutuk satu. Ah, semua. Empat-empat. Ada empat. Okay, try eh. Kalau tak cukup. Okay, sekarang lagi. Next, ada dua perkataan. Lepaskan. Vertebral column. Vertebral column, betul. Lagi dua lagi. Dia dekat badan kita. Sternum. Last sekali. Start dengan huruf R. Ya betul. Skull, vertebral column, sternum dengan rib. Yeay, betul. Biarlah dia aktif di sana. Lepas kelas PJ mesti lah. Okay, terusnya fokus. Kita ada berapa tulang dekat vertebral column? Ada berapa tulang dekat vertebral column? Okay, Jannah ada Jannah? Siti Nur Jannah. Kita ada, ay betul, yeay. 33.
Okay. Lepas tu kita ada 12 pairs of ribs kan? Kita ada 12 pairs of ribs. Okay. So, beritahu saya berapa yang directly connected to sternum. Berapa pairs yang directly connected to sternum? Ihidatul wahida. Ihidatul wahida. Kita ada 12 pairs of ribs. Berapa yang directly connected to sternum? Mana hidatul wahida? Betul! 7! Okay, yang lain sambung. Yang indirectly connected to sternum. 3. Yang terapung. 2. Betul. Ah, hebatlah korang. Korang ingat eh. Okay. Next. So, kita pergi ke appendectoral. Appendicular skeleton eh. Okay. So kita pergi dulu ke pectoral girdle. Ada dua jenis pectoral girdle. Okay, ada dua tulang dekat pectoral girdle. Apakah tulang itu? Tak apa, maksudnya nota kamu berkesan Syarifah. Ia suka tulang. Okay, inilah Patricia. Ah, ni Bakjo. Ada dua nama, apa nama tulang dekat pectoral girdle? Tapi gigi ku dah. Betul. Scapula dengan clavicle. Tapi satu E saja eh. Bukan clavicle lain tu eh. Scapula dengan clavicle. Very good. Okay. Sekarang kita pergi ke upper limbs. Senaraikan daripada atas sampai ke jari eh. Daripada bahu ke jari. Nama-nama tulang. Daripada bahu ke jari eh, nama-nama tulang tu. Okay, Inshira. Shika. Shikam. Alah, asyik baik Farah Nabiha. Kau mesti buat nota kan? Okay. Bukan numerous. Asal numerous. Humerus. Okay, lepas humerus, seterusnya pergi ke lengan pula. Radius. Okay, bawah dia ulna. Lepas tu sambung pergi ke carpals. Lepas tu metacarpals. Lepas tu pergi ke Felang. Betul. Yeay. Hebat korang ni. Okay. Humerus. Radius. Ulna. Carpals. Metacarpals. Felang. Okay. So next kita pergi ke pelvic girdles. Pelvic girdles. Apa tujuan pelvic girdles? Tujuan eh. Apakah tujuan pelvic girdles? Apa function dia eh? Pandainya kelas ni. Syafika Naim. Okay. Apakah fungsi pelvic girdle? Syafika. Apa fungsi pelvic girdle? Okay, kawan-kawan lain bersedia eh? Kalau Syafika dia tak boleh jawab. Apa function pelvic girdle?
Boleh jawab tak? Kalau tak boleh jawab, saya suruh kawan lain menjawabkan. Ha, okey. Syafika, apa dia? Ha. Betul, support weight. Lagi selain daripada support weight. Dia nak protect apa? Ada dua benda dia protect. Betul, dia protect bladder. Lagi satu, apa organ lagi dia protect? Apa yang berada di kawasan itu? Selain pada bladder. Bladder ni adalah pundi kencing eh. Betul, dia protect juga reproductive system. Yeah, betul Capika. Very good. Okay. Next, saya tanya saya satu. Pelvic girdle ni dia sambung dengan lower limb eh. So tulang apa yang pertama dia sambung? Okay, pelvic girdle ni dia sambung dengan tulang apa? Nazira, Nazira ada? Nazira ada tak? Nazira ada tak? Hello, hello, Nazira. Okay, tak apa. Kawan-kawan boleh jawabkan? Dia sambung dengan tulang apa daripada pelvic girdle? Betul. Oh, betul juga. Exoskeleton dengan femur. Betul juga eh? Dia dulu, betul. Femur dengan exoskeleton. Tapi kalau lower limb adalah femur eh. Kalau saya tanya tadi, lower limb dia adalah femur. Okay, next soalan. Lepas femur ada dua jenis tulang lain. Apa dia? Lepas femur, tulang apa yang disambung? Ada dua tulang eh. Dekat bahagian betis. Femur adalah perut. Okay. Okay, patella tu dekat lutut kan? Bawah patella tu. Selepas patella eh, Jana. Okay, Natasha Eliana ada? Natasha Eliana, tulang apa yang disambung dengan femur tadi? Ada dua tulang. Betul, fibula lagi satu. Tibia, yeay! Fibula dengan tibia, very good. Okay. Pandainya kamu semua. Okay, lepas tu. Lepas tibia dengan fibula, apa dia? Disambung dengan apa eh? Nur Kristina Maisara. Kristina Maisara? Menarik, makin menarik. Lepas disambung dengan tibia dan fibula. Kristina Maisara ada? Tarsus, lepas tu metatarsus. Lepas tarsus dengan metatarsus, last kali adalah okay, Miza ada Miza? Miza. Lepas tarsus, lepas tu metatarsus. Lepas tu Fala, yeay. Very good. So habis. So kisah orang ni dia tak kena. No Syahidah Najwa, Sharifah. Sharifah Haru tak kena kan Sharifah kan? Siapa Sharifah? Nisrina tak kena. Sarah tak kena. Wani, dia, Ainun, Farah Nabiha, Atirash Yasmin. Soal lagi baik. Kejap, saya tengok soalan kebat. Soalan kebat. Saya bagi soalan buku teks boleh tak? Saya tengok buku teks sekejap. Okay. Kita tengok soalan buku teks eh. Soalan buku teks. Apa soalannya tu? Okay, so that's
Okey, ni. Ah, dah tak nampak pula. Eh, tak ada soalan ni, eh. Dia terus macam ni. Tak ada soalan lah. Tak ada soalan. Kejap. Saya tengok sumatif. Sumatif. Ini formatif kan? Saya tengok sumatif. Eh, tak ada. Ada formatif kan? Tak ada ya? 6.1 tak ada soalan kaitan kan ni? Terselamat lah. Hati-hati lah lagi send saya gambar. Okay, itu sahaja. Okay, thank you Atira. Nanti bagi saya. So, kita lama hari ni. Sejam lebih. Sejam 16 minit. Ya Allah, terima kasih. Nanti saya nak first, pertama sekali saya nak tanya Nisrina lah next class. Boleh, Nisrina, Sharifah ni saya simpan lah nama ni. Okay. So, kelas kita seterusnya adalah bergantung pada jadual waktu nanti tau. Eh? Kita dah habis untuk fasa PKP yang kedua. Kita akan sambung dengan fasa PKP yang ketiga. Jadual yang baru nanti alert eh. Kamu yang kena beritahu saya kerana saya yang tak perasan. Saya akan ikut jadual tu je. Okay. So, itu sahaja untuk kelas hari ini. So, kita jumpa lagi untuk kelas akan datang. Okay, bye. Annyeong. Bye. Terima kasih.